Hi, Assalamualaikum guys. Okay, aku baru balik daripada Eco Shop. Ya, Eco Plus. So, aku beli pelayar ni. Mini band long nose pillar. Ha, daripada jenama Harden. Jom kita buka benda lah ni. Saja je beli sebab aku suka pelayar-pelayar ni kan. Pelayar ke sepanau panggil ni? Tak tahu. Pelayar. Okay. So, ni dia. Pelayar dia. Dia ada pemegangan ori hitam macam ni. Lepas tu, dia pakai. Dia tak pakai spring tau. Dia pakai macam besi macam tu. Kalau korang tengok kan. Besi tengah tu kan. Okay. Cantik lah buatan dia. RM3.50 guys. Lepas tu, dia ada tulis professional dan jenama dia Harden. Okay tak? Okay, kalau korang nak dapatkan, korang boleh tekan link dekat description kat bawah. Okay, kita jumpa next video. Assalamualaikum. Bye. Bolehlah main kepit-kepit.